Lagi apa, jangan lupa tuan-tuan, saya peringat, kita ni hebat amalan, tetapi kalau kita derhaka dengan mak ayah kita, tak ada guna. Ingat, redha Allah, redha al-walidain, wa sakhat Allah, sakhat al-walidain. Redha Allah terletak pada redha mak dan ayah kita. Derhakanya Allah, tuan-tuan, derhakanya kita kepada Allah sebab kita derhaka kepada mak ayah kita. Sebab tu tuan-tuan, Ramadan ni siapa ada mak ayah, balik ah. Kalau bergaduh, minta maaf dengan mak. Sebab apa? Sebab Allah mengampunkan dosa kita. Elok amalan kita, semayang elok, puasa elok, zakat keluar, sedekah bagi. Tiba-tiba mak ayah kita tak hormat, sia-sia tuan-tuan. Sebab apa? Sebab saya begitu, mak ayah ni doa dia mustajab. Sebab tu siapa ada mak ayah, Ramadan ni balik, jumpa, cium tangan, cium pipi dah. Kemudian bagi tahu, mak, maafkan saya. Allah, hati seorang ayah cukup seronok. Tuan-tuan, balik jumpa mak, cium tangan. Adik cium nak tangan mak ayah? Mak sabung cium mak? Cium pipi dah? Cium. Ha, jual bangun sekejap. Ha. Macam mana cium tangan ayah? Bangun sekejap. Ha. Saya ayah kamu lah. Okay. Ha, cium. Oh, cium pipi? Pak lawa betul. Dia ni selalu diikut ceramah saya tuan-tuan. Ceramah saya semua dia hafal. Bagus dia. Allahu akbar. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, tebak ada mak ayah bang, carilah keredaan ada mak ayah. Insya-Allah Allah bagi murah rezeki. Allah bagi segala-galanya. Saya cerita dalam YouTube, saya ada mak, saya ada ayah. Allah, ayah ni tuan-tuan nak cerita tak reti, tapi ayah ni tuan-tuan doa musajab termasuk mak ayah kita. Sebab tu tuan-tuan, hari raya ni siapa yang mak ayah tak ada, doa banyak-banyak untuk mak ayah kita. Tuan-tuan pernah dengar ada doa, ya Allah, aku ada seorang perempuan, ya Allah, masa hidup perempuan ini, ya Allah, dia mengandung aku selama 9 bulan 10 hari. Ketika dia mengandung aku, ya Allah, tak pernah demu, ya Allah. Dia mengusapkan perutnya sambil berkata, ya Allah, kau jadilah anakku dalam kandungan ini anak yang saleh dan salihah. Pada ketika itu, perempuan ini tak pernah mengenali lagi anak ini. Dan dia tak tahu bahawa anak itu lelaki atau perempuan. Tetapi dalam hatinya, aku redha, ya Allah, kalau lahir nanti lelaki atau perempuan. Ketika mana lahir akan anak ini, terkoyak akan isi perempuan ini. Sakit jangan ditanya, tetapi menahan sakit kerana lahirnya seorang lelaki. Lelaki itu siapa? Kita. Tetapi kita tak pernah berdoa untuk mak dan ayah kita. Sebab tu bang-bang, ni raya nak buat ni, nak sampai dah. Siapa ada mak ayah balik? Jumpa dia, cium tangan. Bila cium tangan, hulurkan sama. Bagi, saya bagi tahu, bagi sikit tanda ingat, bagi banyak tanda ada. Bagi 100 tanda ingat kepada mak. Bagi 1,000 tanda ada duit. Bila bagi tu, mak, maafkan saya. Mak, doa saya ya. Doa mak mustajab. Saya tonton dalam YouTube kan? Tonton duduk dengar, saya duduk universiti. Mak, saya nak periksa. Saya telefon mak. Mak, ni nak periksa esok. Tak tempat baca mak, eh. Susahlah mak doa. Mak saya terus doa dalam telefon, ya Allah, kau tolonglah dek-dek tu budak-budak, bagi boleh jawab. Dia doa boleh jawab. Saya masuk bilik peperiksaan, dia orang letak kertas, semua boleh jawab. Haram tak betul? Sebab mak saya doa boleh jawab, ya? Boleh jawab. Rupanya tak betul. Sepatutnya boleh jawab dan betul. Betul. Sebab tu jangan silap. Sebab tu wahai ibu dan ayah, jangan doa yang tak elok untuk mak, untuk anak-anak kita. Sebab doa ibu dan ayah mustajab. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, Ramadan akan berlalu. 15 dah. Kan? Sibuk-sibuk 15. Nak habis dah. Orang yang alim tuan-tuan, yang dekat dengan Allah, bila datang penghujung Ramadan, menangis mereka. Sebab air mata yang mengalir itu padam api neraka mereka. Tapi kita sampai penghujung Ramadan bukan menangis. Keronok kita nak sambut raya. Sedangkan tuan-tuan, kita tak tahu raya ini, hari raya ini, raya yang terakhir untuk kita apa. Ada di kalangan kita yang duduk dalam masjid ni, sama-sama sembahyang tarawih, sama-sama sujud. Ramadan ni dia tak ada. Mungkin Ramadan ni kita pula bang. Sebab tu tuan-tuan, ahsanu amala, perelok amalan. Di antaranya apa, tuan-tuan, sembahyang dah elok, Quran dah boleh baca. Allahu akbar, puasa dah elok, mak ayah dah elok. Jangan lupa tuan-tuan, doa banyak-banyak supaya kita jadi umat Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, jadikan aku umat Nabi Muhammad. Kita bangun nanti, bercahaya wajah kita ni.
Sebab apa? Sebab wuduk yang kita ambil bercahaya. Maka Nabi kata, hadza ummati, itu umat aku, seronok kita. Doa banyak-banyak. Macam mana nak doa banyak-banyak? Banyakkan selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya cerita dalam YouTube kan. Sahabat sayang Nabi, bukan macam kita. Kita sayang Nabi, ingat Nabi. Allahumma salli Muhammad. Sahabat ni sayang Nabi, dia akan tengok wajah Nabi. Pergi tengok. Tengok tu, seronok dah. Kadang-kadang Nabi ni, buat apa, semua ikut. Nabi pernah jalan satu pokok, Nabi buat macam ni. Sahabat tengok, semua pakat lalu. Nabi tanya, kenapa kamu buat macam tu? Engkau buat, ya Rasulullah. Sebenarnya aku pergi dekat pokok tu, ada binatang nak gigit. Aku elak. Kamu pun ikut. Ya Rasulullah, engkau buat, ya Rasulullah. Itu bekat. Kita nak cari Nabi, tak ada. Kita nak cari muka Nabi, tak ada. Macam mana nak buat? Banyak selawat. Man salla alaiya salatan sallallahu biha alaiha asyrah. Ni, sebab tu tuan-tuan, saya tengok tadi kita sembahyang. Alhamdulillah tuan-tuan. Di Malaysia ada orang Arab datang. Dia puji. Dia kata, saya datang Malaysia, saya seronok, dia kata. Saya tengok orang Malaysia ni sembahyang, mereka tertib aja. Lepas sembahyang dua rakaat, mereka akan sama-sama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita semua sama. Dia kata, di Arab tak boleh buat. Dia kata, orang Malaysia selawat. Saya kata, tidakkah ini bid'ah? Dia sebut ayat Quran, wallahu yuhibbul muhsinin. Tidakkah Allah suka benda yang baik? Kamu buat benda baik, dia kata, Allah suka. Buatlah, dia kata. Tengok, ada orang hentam bid'ah. Kita selawat ramai-ramai. Kalau tak selawat, pakai tak selawat. Nak tunjuk sayang Nabi masa mana? Ramadan lah, duduk sama-sama. Senyuali! Senang tak? Allah, seronok rasa, ya Allah, kalau boleh esok jumpa Nabi semua kita. Sallallahu alaihi wasallam. Seronok tak? Nabi pun menangis, hadza ummati, itu umat aku. Kita selawat banyak-banyak. Terima kasih tuan-tuan duduk dalam ceramah ini tuan-tuan. Tuan-tuan duduk dalam tarawih, kita selawat. Inilah keberkatan yang pada diri kita. Buatlah amalan elok-elok, insya-Allah kita harap kita akan bertemu di hadapan Allah semua dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih banyak-banyak. Panjanglah tuan-tuan. Dan saya akan datang semula ke Masjid Ulu Kelang ini kerana ramai, tetapi saya akan datang pada hari Sabtu depan, 17 hari bulan, saya akan datang pada Khiyamul Lail dan kuliah subuh. Jadi tuan-tuan datanglah beramai-ramai, berkhiyamul lail dengan saya, insya-Allah tuan-tuan pasti akan menangis pada pagi tu. Pukul 4 pagi ya. Kita ambil sejam kan? 3:30 start. Lepas tu ada sahur sekali insya-Allah. Kemudian ada kuliah subuh, kemudian barulah kita beredar. Minggu depan saya akan datang bersama tuan-tuan. Jadi insya-Allah pada pukul 3:30 kita akan berkhiyamul lail dengan saya. Kita buat simple aja. Pertama kita akan buat tahajud 8 rakaat. Kemudian kita buat sunat taubat. Kemudian kita akan buat sunat hajat. Lepas tu kita witir. Kemudian ada sahur. InsyaAllah. Tuan-tuan datang, tuan-tuan pasti akan menangis. Jangan lupa bawa tisu. Jadi setakat itulah saja. Mohon maaf jika ada silap dan salah. InsyaAllah siapa yang nak bantu saya. Dulu saya datang ke masjid ini tuan-tuan ketika Ramadan. Balik saya duduk sebulan tuan-tuan. Tahun lepas dapat 500,000. Orang Selangor banyak bantu. Kalau sini saya nak tanya. Siapa sini orang bukan Selangor? Cuba angkat tangan tengok. Kedekut. Orang Selangor pemurah sungguh lah tuan. Jadi kalau, tapi tahun ni nak dapat 100 ribu susah tuan. Sebab ekonomi. Jadi siapa yang nak bantu saya nak buat surau tuan. Ada pamphlet tu, koyak, satu lot tu RM50. Boleh dapat lah di luar sana. Dan perempuan di sana. Dan siapa yang nak beli gel saya yang sakit lutut kan. Makcik, beli cik. Tapi yang ni dia upgrade lagi bagus. Tapi harga dia RM80. Sangat sesuai untuk tuan-tuan. Dapatlah di luar sana. Sana perempuan dah, lelaki dah. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi. Alhaqqum Rabbi wa da'if li nafsi. Yang benar dia Allah. Yang lemah kelemahan saya. Satu rangkap pantun. Pergi membelah. Lupa dah. Ubi keledek, ubi kayu. Tuan-tuan semua, I love you. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Kali lagi cium. Bersuat. Ha ha ha.